tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Yang berbahagia puan Hamidah binti Ishaq selaku tetamu jemputan kita pada pagi ini. Ustaz Izan. Assalamualaikum Test. warahmatullahi wabarakatuh. Tes. Test. Ha, ah, testing 1 2 3 1. Okey. Tapi dalam 5 second. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat bertemu secara langsung uh, FB page Jakim uh, dalam segmen tanya Jakim. Alhamdulillah kita akan memilih satu lagi topik yang hangat diperkatakan uh, oleh masyarakat di luar sana sempena uh, perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB yang diumumkan oleh kerajaan uh, sehingga 6 Disember nanti. Jadi antara isu yang uh, tidak lekang uh, diperkatakan diperdebatkan dalam kalangan masyarakat antaranya adalah SOP aktiviti masjid dan surau khususnya solat berjemaah. Jadi alhamdulillah uh, pada pagi ini kami mengundang ke studio uh, iaitu yang berbahagia Ustaz uh, Dr. Muhammad Aizam bin Mas'ud, pegawai tugas-tugas khas kanan kepada Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Assalamualaikum, Dr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana datang ke studio UKK Jakim ni. <laughs> uh, kita memilih tajuk SOP penjarakan soft solat. Adakah tidak sunnah? Ha, itu tanda tanya tu doktor ya. Sebab kita juga sering mendapat persoalan-persoalan daripada masyarakat di luar sana tentang SOP yang kita tetapkan tentang penjarakan di dalam apa ni solat kan. Jadi sebagai mukadimahnya mungkin doktor boleh jelaskan dari segi kedudukan hukumnya saf dalam solat ini. Silakan doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa ala rasulina al-mustafa wa ba'd. Ba Pertama sekali terima kasih kepada Fatulatul Ustaz Karya, Usman dan semua sinar penonton yang berhormati Allah Ta'ala. Uh, saya tadi saya tengok dalam apa ni komen-komen mm -hmm. uh, di page rasmi Yakin Tadi saya gerun juga <laughs> nak ulas isu ni sebab yeah. saya rasa sangat mm -hmm. kerdil lah kena ramai sungguh ahli ulama di sana mm -hmm. tapi apapun kerana ustaz Zaid jemput dah uh, jadi Terima saya terpaksa lah menjalankan tanggungjawab tu uh -huh. jadi kita balik kepada soalan berkenaan dengan hukum uh, mm -hmm. kita menyamakan dan merapatkan soft jadi sudut syarak mm -hmm. sebenarnya tidak ada khilaf di kalangan para ulama Disepakati oleh semua ulama akan pensyariatan untuk kita meluruskan dan juga merapatkan saf hmm. Sebab ini memang banyak disebut oleh uh, baginda Nabi SAW dalam hadis Rasulullah SAW ketika nak mendirikan salat jamaah Rasulullah hmm. sentiasa akan minta kepada para sahabat untuk menyamakan hmm. Dan juga merapatkan saf Nabi SAW kata Sawu, sawu, tarasu boleh taktelif ada banyaklah hadis, -hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi minta supaya samakan saf kemudian rapatkan saf itu satu perkara yang memang disyariatkan tidak ada khilaf tidak ada para ulama kata tidak disyariatkan hmm. maknanya masyru'iyah pensyariatan itu memang benar-benar sabit berdasarkan banyak hadis-hadis Nabi kita tidak boleh sekali-kali menafikan cuma khilaf yang berlaku di kalangan para ulama tu ialah apa apakah perintah tersebut berbentuk wajib ataupun hmm. perintah tersebut adalah perintah berbentuk sunat. Hmm. Nah itu khilaf berlaku melakukan oleh para ulama. Hmm. Jadi jumhur ulama yeah. kita dalam mazhab Syafi'i termasuk salah satunya empat hmm. mazhab yang utama itulah mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali hmm. mengatakan bahawa hukumnya adalah sunat muakkadah. Sunat yang dituntut. Uh, sunat yang kuat, yang kuat uh, sangat hmm. dituntut untuk hmm. kita lakukan. Hmm. Jadi ini pandangan jumhur ulama. Ya. Ha. Dan sebagian ulama kata hukumnya wajib seperti Ibnu Hazam, Zahiri, Syaukani, hmm. mereka mengatakan wajib. Ya. Adapun kita jumhur kita hmm. mengatakan sunat. Hmm. Sebab apa para ulama jumhur mengatakan bahawa hukumnya sunat ya. kerana di sana ada hadis-hadis yang mengisyaratkan bahawa tuntutan tersebut adalah berbentuk afdaliyah. Hmm. Iaitu berbentuk keutamaan. keutamaan kerana ada hadis umpamanya di, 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 di riwayatkan dalam sahih muslim nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sawu fakum, fa inna taswiyat as-sufuf min tamam as-solah samakan saf kamu sesungguhnya menyamakan saf itu adalah sebahagian daripada kesempurnaan solat jadi hmm. dia bukannya merujuk kepada kewajipan tetapi merujuk kepada keutamaan. keutamaan. Maksud kalau kita hmm. buat begitu maka kita hmm. dapat pahala yang lebih ya, yang hati. sempurna ketika kita menunaikan solat jumaat. Hmm. Jadi menunjukkan bahawa hukumnya sunat sunat menurut jumhur jumhur bukannya wajib uh, seperti setengah hmm. uh, pendapat para ulama itu dia uh, mukadimah yang uh, telah disampaikan oleh tetamu kita panel kita pada pagi ini sebagai info tambahan sebagai pertambahan ilmu yang sedia kita ada tentang hukum merapatkan saf uh, memang tidak ada khilaf lagi bahawa merapatkan saf itu adalah merupakan suatu yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah memerintahkan para sahabat di di zamannya di ketika zamannya untuk merapatkan sol, uh, merapatkan saf dalam solat cuma yang menjadi uh, perbezaannya adalah dari aspek uh, sama ada dia berbentuk suruhan yang wajib ataupun suruhan yang sunat tapi doktor sebut tadi uh, jumhur mengatakan bahawa sunat untuk kita merapat-rapatkan saf jadi kalau tak rapatkan saf pun uh, dia maksudnya uh, termasuklah di dalam perkara-perkara yang uh, tidak membatalkan Salat berjemaah itu sendiri. Jadi, uh, kalau kita melihat kepada SOP yang uh, ditetapkan oleh pihak kerajaan kita, pihak pemerintah uh, ketika mana uh, tempoh uh, Perintah Kawalan Pergerakan ini, uh, kita dia, sebutkan itu, mestilah soft kita itu jarak sekurang-kurang 1 meter. Uh, ini yang sangat mendukacitakan uh, ramai uh, masyarakat Islam di luar sana uh, sebab... Uh, kebiasaannya kita semayang duduk dalam satu sof duduk dalam soft yang rapat-rapat dan kalau soft tak rapat itu kemungkinan ada uh, iblis yang uh, mengganggu di celah-celah soft itu uh, jadi macam mana kita nak uh, menjelaskan masyarakat Lihat, kita tahu masyarakat dia sangat suka sangat cintakan kepada uh, solat dengan afdolnya dengan yang terbaiknya untuk rapatkan soft tetapi kenapakah pihak pemerintah menetapkan soft yang jarak sekurang-kurangnya satu meter macam mana nak jawab doktor? Okey. Ini yang balik pada kita punya tajuk kita kan. <SILENC <cinth> <SILENCES> ya, yeah, betul. Uh, maksudnya kita menjarakkan sofa ini tidak sunnah. Uh -huh. Tidak sunnah ni dalam kata lainnya orang kata bidah ah lah <SILENCES> kan. Okey. Uh -huh. Jadi kalau dah berat-berat sikit dia kata bidah ah tu kan ustaz ni apa benda ni kan. <SILENCES> Jadi kita lihat begini. Uh, uh -huh. kita lihat nak faham isu ni. Kita lihat kepada uh -huh. uh, saya bagikan beberapa situasi supaya kita faham. Uh -huh. Yang pertama ialah situasi seorang itu uh -huh. dia tidak merapatkan soft uh -huh. Kerana sengaja hmm. Kita tanya kat ke dia Kenapa tak rapatkan saf Dia kata Saya rimas, Saya tak boleh nak rapatkan saf Tak soft. boleh duduk sempit-sempit ni Tak boleh sempit-sempit Dia kata Tengok masjid kita punya luas Punya besar Kenapa hmm. pula kita nak rapat-rapat Betul Dan benda ni selalu berlaku sah. Ada hmm. Bukan kata ada Selalu <laughs> berlaku Ini yang banyak Kali pun kadang-kadang tu Kita hmm. nak merapatkan saf Ini dalam situasi biasa hmm. Kita nak rapatkan saf Dia pergi lari kaki dia Ah. Setiap kali kita rapat kan kaki dia pergi tarik, dia pergi tarik ini pula. Dia rimas. Ah, dia rimas. Ah. Ada sesetengah tu kadang waktu Jumaat dia pergi bawa sejadah dia sendiri. Dia tahu dah hmm. waktu Jumaat ni ramai orang, dia bawa sejadah dia sendiri supaya orang tak hmm. boleh duduk atas sejadah dia. Ah, maka dia seorang je. Kadang sejadah besar, maka memang terjarak ha. juga saf itu betul jadi ini hmm. perbuatan sengaja men menjarakkan saf ini hmm. yang ni yang kita kata sebagai khilaf sunnah hmm. ini menyalahi sunnah perbuatan itu makruh sebab hmm. kita dah sebut tadi menurut jumhur yeah. ia adalah sunnah yang muakkadah hmm. dia bukannya wajib hmm. jadi tidak berdosa tetapi yeah. perbuatan itu makruh hmm. dan ini yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebut fakum Nabi kata kata, kamu hendaklah kamu samakan soft kamu itu Wala takhtalifu Jangan kamu bercakap Orang kata, kacau bilau Mereka punya soft dah ke depan, Aa, yang ke belakang Tak sama lah Takhtalifu, buku bukum hmm. Itu menunjukkan tanda-tanda hati-hati kamu itu berpecah belah hmm. Sebab tu nak rapatkan soft pun tak mampu Betul. Eh, Ini dalam keadaan hmm. orang yang nak merapatkan soft hmm. Dan tidak merapatkan soft dengan sengaja Ayat ha, ni yang kita kata yang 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 syariat tak benarkan sengaja mm -hmm. dia tidak mengerapatkan saf sedangkan perbuatan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan biasa taklah mm -hmm. kita merapatkan saf. Mm -hmm. Yang kedua itu dalam situasi dia memang mengatakan bahawa mm -hmm. tak ada sebenarnya dari sudut syarak rapatkan saf ni. <laughs> ha, ini orang masjid je mana-manda -mana, dia kata tu mm -hmm. imam ni mana dia suruh so kita merapatkan saf. Nabi tak ajar macam ni. Ah. Yang ni dia jadi bid'ah ah, Ustaz. Kalau dia kata merapatkan soft, menyamakan soft itu bukan termasuk dalam syariat Islam mm -hmm. yang diajar oleh Nabi SAW, maka yeah. waqa'a bid'ah. Ah. Dia mm -hmm. telah melakukan satu bid'ah ah mm -hmm. yang menyalahi syariat yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Mana sudah sudah menjadi macam seolah iktiqat dia. Yeah. Apa yang Nabi syariat, dia kata tak disyariatkan. Mm. Yeah. Ah, yang ini bid'ah sungguh. Oh. bidah. Ya, yang ini betul-betul bid'ah. Ah. Mm -hmm. Tapi dalam satu lagi situasi, iaitu dia nak merapatkan soft. Mm -hmm. Memang dia nak merapatkan soft dia usaha untuk merapatkan soft. Hmm. tetapi ada kekangan halangan tetapi ada halangan dan hmm. ini sebenarnya berlaku dalam situasi harian pun boleh jadi berlaku kepada setengah orang secara individu sakit, sakit contohnya sakit kadang-kadang hmm. hmm. kita tengok kadang-kadang orang solat Mm -hmm. Dalam keadaan duduk di atas kursi mm -hmm. Dia tak tak boleh berdiri lama. Betul. Lepas tu kadang-kadang mm -hmm. dia duduk pun tak boleh lipat kaki. Akhirnya mm -hmm. dia terpaksa menggunakan kursi mm -hmm. Jadi kalau dah menggunakan kursi kita tahulah keadaannya kakinya mm -hmm. tak boleh sama dengan orang sebelah kiri dan kanan dia. Betul. Menunjukkan terjarak juga di situ. Mm -hmm. Tidak sama juga di situ sahnya. Mm -hmm. Tetapi ini darurah. darurah. Dan kadang-kadang orang disebabkan oleh dia punya tangan tu patah contohnya hmm. maka dia pakai bandage hmm. kan dia pakai balutan hmm. dan dia tahu apa ni tangan dia tu begini dan orang di sebelah dia lah nak sentuh Yalah. pun takut ha. takut tapi kawan dia sakit, tu sakit. Hmm. jadi menyebabkan terjarak saf Makna di situ adanya darurah hmm. maka demikian jugalah dalam isu yang berlaku pada hari ini bila mana kerajaan tentukan SOP itu hmm. dengan tujuan untuk kita mengekang penularan penyakit hmm. yang mana antara ikhtiar kita Betul. antara ikhtiar kita ialah hmm. kita menjarakkan diri kita dengan hmm. orang lain hmm. tujuannya begitu ya. dan perkara ini mesti dibuat secara ghalabah maksudnya dia tak boleh ikut baik individu hmm. oh, orang ni dia memang sihat tak apa kita tak tahu kadang-kadang simptom COVID ha. ini tak ada kan tak, tak ada simptom kita hmm. tak tahu mungkin kita ada simptom mungkin yeah. kita ada COVID mungkin hmm. orang sebelah kita ada mungkin kawan hmm. kita ada. Hmm. jadi nak buat SOP ini mestilah dikenakan kepada keseluruhan minbabi maslah ammah hmm. kerana nak menjaga maslahah umum yeah. bukannya maslahah fardiyah kalau ikut fardiyah Masing-masing kata, saya sehat, saya tak ada apa pun, kita boleh rapat tak? Tapi kita melihat kepada masalah yang umum. Maka di situlah ditentukan SOP tersebut, kita jarakkan. Dan itu pun insya Allah akan sentiasa diteliti oleh pihak pemerintah dari semasa ke semasa. Mungkin nanti akan sampai satu peringkat, jaraknya itu mungkin dikurangkan. Seperti yang berlaku di Brunei sampai kosong kes. Akhirnya mereka rapatkan tidak rapatkan, mereka. tetapi mereka kurangkan jaraknya sebab Aa. mereka sekiranya mereka mereka wajibkan untuk membawa sejadah hmm. yang besar masing-masing duduk di atas sejadah masing-masing. Ya. Masih ada lebih kurang suku meter lagi jarak. Bukan hmm. kata rapat macam itu hmm. dah. Ada Jadi penjarakan masih, juga. Masih lagi mereka mengambil tindakan pencegahan hmm. untuk mengelakkan wabak. Allah masya-Allah Masya sangat luas ilmu syariat Islam. Fit yang begitu uh flexible artinya disesuaikan dengan keadaan ada ketika kita berada dalam keadaan yang aman yang sihat yang selamat maka kita boleh melaksanakan sesuatu tuntutan syariat itu dengan sempurna ada ketika kita berada dalam uh, suatu keadaan yang tidak aman dalam keadaan yang darurah dalam keadaan kesakitan umpamanya maka kita tak mampu nak melaksanakan suatu tuntutan itu dengan sempurna maka syariat Islam itu memberi kebenaran berdasarkan masyakah ataupun darurah yang sedang kita hadapi ini. Ah ada juga persoalan ustaz ya dikatakan adakah COVID ini merupakan suatu darurah? Kan adakah wabak ataupun virus coronavirus COVID-19 ini boleh dianggap sebagai satu darurah sebab tak ada pun tengok apa ni uh, mati beramai-ramai tak ada yang mati pun yang yang orang yang dah tua yang dah dia punya daya ketahanan yang anak-anak kanak-kanak tak ada mati orang sihat tak ada mati lagi ha dia kata benarkah covid-19 ini sebagai satu darurah sehingga kita terpaksa nak menjaga jarak dalam soft, -soft solat kita itu yang pasti ada tak yang mati Ustaz Ustaz. Ada mati. Oh. <laughs> Jadi memang betul antara kayu ukur kita nak mengukur sesuatu bahurrah itu dia mestilah sesuatu yang waqif. Hmm. Mestilah sesuatu yang betul-betul real yang berlaku. Ya. Yeah. Sebab so, itulah para ulama ketika mana mereka nak mengeluarkan sesuatu fatwa, mm -hmm. dia nak mentanzilkan hukum, panggil tanzim al-hukm syar'i al-waqi kita nak menurunkan satu hukum syarak ke atas wakil mm. ke atas suatu benda yang realiti yang betul mm. maka para ulama kena faham tasawur itu dahulu yeah. para ulama syariat ni mm. mereka tak mengaji bidang perubatan tetapi mereka kena mengambil tahu tentang data-data fakta-fakta daripada pakar-pakar perubatan sebab yeah. mereka bukan pakar dalam bidang itu betul. jadi mereka kena ambil tahu wakilnya, realitinya dan kita dapati bahawa memang satu benda yang real, bahawa COVID ini boleh menyebabkan kematian. Betul. Bukannya sesuatu hmm. yang kita kata khayalan. Bukan Bukannya, di Malaysia sahaja. Ya, bukan di Malaysia sahaja. Di, hmm. di, di US pada hari ini, dah sampai hmm. 250 ribu orang. Hmm. 11.6 juta yang hmm. terjangkit. Hmm. Kita di Malaysia, 300 lebih dekat dah. Ya. 400 hmm. dan 51 ribu orang yang terjangkit positif. Hmm. Jadi, menunjukkan dia sesuatu yang real. Dia sesuatu yang wakil. Bukan sesuatu yang menjadi khayalan lagi yang bukan masih rekaan. ah bukan rekaan oh, mungkin dia ni boleh membawa kematian tu. Tak, tak, tak. dia memang wakil dia boleh membawa kepada kematian. Dia bila dia boleh membawa kepada kematian maka kita mesti an mafasid itu kita mesti mengelak daripada mafasid mm -hmm. daripada kerosakan kita mesti menolak Mudarat itu mm -hmm. ataupun daripada barar itu al barar yuzal kaedah mm -hmm. mengatakan barar mesti dihilangkan. Mm -hmm. nah, itu kaedahnya. Jadi dia sesuatu yang real dan memang kita kata heranlah kalau seorang itu mengatakan bahawa dia hmm. tak berlaku hmm. Cumanya dia real dalam keadaan yang tak nampak di mata. Hmm. Kalau dia datang kita nampak dia merangkak apa semua saya ingat itu lagi senang ha, saja kita tak payah buat hmm. SOP. Sebab sebab kita nampak kalau dia tak kalau kita nampak dia tak datang ke masjid kita hmm. kita pakat semayang apa ha, rapat. Okay. Kalau kita nampak kita jauh. -jauh. Ha. Jadi isu kita tak nampak. Ha jadi yang tahu keadaan sebenarnya ialah yeah. pihak pakar dan hmm. kita mesti merujuk kepada mereka. Um, Alhamdulillah. Uh, sesuatu yang kita tak nampak betul lah kata Dr. Aizam tadi kan kalau kita nampak, uh, mudah uh, kalau dia ada, baru kita ikut SOP kalau dia tak ada, uh, kita boleh buat semayang rapat-rapat semua orang boleh datang ke masjid dan surau ini masalahnya adalah musuh kita ini musuh yang tersembunyi yang kita tidak tahu melainkan dengan simptom-simptom kadang-kadang tak ada simptom pun kadang-kadang dia berada bersama-sama dengan diri kita maka dengan sebab itulah kita nak mengelak daripada kemudaratan itu kita nak menutup ruang-ruang yang boleh memudaratkan nyawa uh, diri kita tubuh badan kita kesihatan kita maka kita mengambil langkah berjaga-jaga dengan melaksanakan SOP SOP yang telah uh, ditetapkan oleh pihak pemerintah kita dan diperakui oleh semua mufti-mufti bahkan bukan saja mufti di negara kita ini bahkan mufti di ulama-ulama uh, di luar negara sana turut memperakui ataupun mengiktiraf langkah-langkah yang dibuat oleh uh, kita pada hari ini. Uh, tetapi ada lagi persoalan Dr. Azam. Dia kata uh, kalaulah betul musibah okey kita terimalah ini satu musibah, satu bencana yang Allah Taala berikan Allah Taala turunkan kepada kita. Tetapi bukankah orang-orang uh, Islam ini dia ada doa dia? dia ada munajat dia kan masjidlah tempat untuk kita berhub, berkumpul berhimpun untuk sama-sama berdoa ramai-ramai lagi ramai datang ke masjid untuk kita berdoa lagi mudah-mudahan Allah taala dengar doa kita ini mudah-mudahan penyakit covid ini dapat diangkat dihapuskan tetapi kenapa kita nak menghadkan hanya 16 orang AJK boleh datang, hanya 23 orang AJK boleh datang, 1 per 3. Kenapa kita tak bagi ramai nak, nak doa ni minta Allah Ta'ala? Okey. Isu ni yang pertama sekali berdoa ni, berdoa dalam keadaan beramai-ramai ini bukanlah bermaksud mesti duduk di dalam satu kumpulan, mesti berkumpul beramai-ramai. Bersekali barulah kita kata doa itu mustajab kerana duduk dalam satu tempat beramai-ramai, dalam masa yang sama berdoa, maka itu yang disebut sebagai mustajab berdoa, tidak semestinya hmm. kalau dalam keadaan kita di tempat yang berbeza, uh, di lain-lain tempat, hmm. dan kita minta supaya semua orang terus berdoa terus solat hajat, terus minta kepada Allah bermunajat, itu pun dianggap sebagai kita doa secara jamaah Secara beramai-ramai kita Betul. kita lihat pada hari ini uh, perayaan kita kan kita sambut Idul Fitri, Idul Adha walaupun di lain tempat di tempat-tempat yang berbeza, tapi Betul. sebenarnya pada waktu yang sama. Hmm. kalau ikut yang samalah. Kita ya, ya. sama tak samalah. Hmm. Kita sebenarnya sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu hmm. Wa Jadi bukan bermakna bila mana kita berada di tempat yang berbeza maka kita tidak tidak mustajab berdoa itu tidak semestinya begitu keadaan ya, dia. Ya. Yang penting kita berdoa bersama-sama berikhtiar keseluruhannya. Hmm. Keseluruhannya dan insya-Allah Allah Subhanahu Wa Maha mengetahui akan keadaan kita dalam tempoh hmm. yang getis sekarang ini menyebabkan kita tak boleh bersama hmm. seperti yang berlaku pada zaman tahun Amawas hmm. ketika mana apa ni Saidna Amr Al-As hmm. beliau melihat keadaan dah seolah tidak terkawal sehingga dua orang gubernurnya meninggal dunia disebabkan oleh taun wabai dal jarrah kepada muam bin jambat tak boleh nak menangani taun al-Abbas ini sehingga 200 250 25000 orang yang telah meninggal pada ketika itu maka menyebabkan dia mengambil tindakan dia kata kita melihat taun ini seolah-olahnya dia berada di sekeliling kita dalam kawasan bandar-bandar kita dalam kawasan perkampungan perkampungan kita macam macam mana kita nak buat Kata ee saya dengan abra as caranya ialah kita mesti ber, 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 berada dalam keadaan yang berselera. Hmm, hmm, ha, jadi boleh orang ni pergi celah gunung sana celah gunung sini pergi lari. Hmm, ya biarkan semuanya berada berpisah antara satu hmm, dengan yang lain dalam tempoh hmm, yang lama dan akhirnya berjaya menunjukkan bahawa taun itu uh, mereda. Jadi mesti ikhtiar hmm, bukan hmm, hanya sekadar kita berdoa. Hmm, mesti kita al-akhzubil asbab. Hmm. dalam bab qada dan qadar pun kita percaya baik yeah. dan buruk daripada Allah yeah. tetapi yeah. al-akhd bil asbab mengambil ikhtiar yeah. itu adalah wajib yeah. tak boleh hanya sekadar berdoa ikhtiar dulu yeah. kemudian kita doa dan kita tawakal kepada Allah yeah. azza wa jalla itulah fitrah yang dituntut yang sunnahnya apabila yeah. dituntut kepada kita sebagai umat manusia ini Uh, apabila uh, berlaku satu musibah berlaku satu ujian wabak dan sebagainya sunnah yang dituntut adalah kita ikhtiar uh, kita tak boleh kita uh, berserah diri kepada Allah SWT Allah yang menentukan yang terbaik buat diri kita itu satu tindakan yang tidak wajar betul, doktor ya betul. jadi uh, dalam kita nak mematuhi SOP ini apa hukumnya doktor bila kerajaan pemerintah telah menetapkan sesuatu kaedah adakah sebagai rakyat sebagai umat Islam kita kata, ah ini SOP ikut Yahudi tali ikut Yahudi sebab kita tak ikut pun tak apa hmm. kan kita sebagai orang Islam kita nak nak menunjukkan syiar Islam di masjid, di surau tu tak apa. Hmm. SOP ni tak apalah. Biar memang saya tak ikut tak apa. Siapa nak ikut silakan. Hmm. Ha, tapi saya tak akan ikut SOP sebab saya nak menjaga rumah Allah ini supaya mudah-mudahan Allah Taala akan menyelamatkan diri saya. Bolehkah kita berpandangan sebegitu? Hmm. Okey Ustaz. Jadi dalam isu ni kita kita kena faham memanglah asalnya SOP ni dia lebih kepada self control. Hmm. dia adalah kawalan kendirilah yeah. macam kita kata kena kerap basuh tangan sanitise hmm. tangan kita kemudian hmm. kita pakai mask elak hmm. elakkan daripada kita duduk dalam keadaan rapat-rapat hmm. ni saya dengan ustaz ustaz Ust. hmm. ni tak rapat sangat ni <laughs> jauh ni sebenarnya <laughs> tapi takut dalam dalam apa ni facebook nampak rapat Dia jauh sebenarnya ah. Okay, jadi maksud ni ini adalah kawalan kendiri self control hmm. tapi tak semua orang dia boleh kontrol diri dia kan hmm. tak semua orang dia boleh mematuhi peraturan hmm. tersebut kita ambil contoh lah. Kita ambil contoh kerajaan pada hari ini. Contohnya, mm -hmm. dia tetapkan siapa nak bercerai mesti dalam mahkamah. Nak bercerai Ini mm -hmm. ni kat luar. Kalau dia lafaz cerai, jatuh cerai tu. Tetapi yeah. salah dia sudut konun. Itu dia sudut undang-undang mm -hmm. undang salah. Adang. Dia nak kahwin mesti depan kodi atau wakil kodi. Kemudian mm -hmm. didaftarkan contohnya. Mm -hmm. Jadi benda itu benda yang di, ditetapkan oleh pemerintah. Walaupun dia sudut syaraknya tidak ada. Cukup mm -hmm. rukun semua. Jadilah nikah tu kisah lah yeah. Jadi begitu juga dalam isu ini. Mm -hmm. Memang asalnya SOP itu adalah kawalan kendiri. Hmm. Tetapi kerana manusia ini Dia tak boleh nak kawal diri dia hmm. Maka kerajaan Di bawah siasat syariah Seperti yang disebut oleh Ibn Aqil Siasat itu syariah Dia kata Maka na fi'la yaqulun nasu aqarabu ilal khairi wa ab'adu 'anil fasadi wa lam rasul wa la nazala bihi wahyu siyasa syar'iyyah itu ialah tindakan pemerintah kepada rakyat dia yang mana dia boleh yang yang mana dia melihat apa yang terbaik yang paling baik untuk kebaikan rakyat dan boleh menjauhkan rakyat daripada keburukan walaupun nabi tak sebut secara khusus dalam sunnah walaupun Allah taala tak sebut secara khusus dalam al-Quran jadi pemerintah boleh buat contohnya taqyid al-mubah itulah dia boleh Mengikat sesuatu yang harus itu Asalnya dia tidak wajib SOP itu kawalan mm. kendiri Tetapi mm. oleh kerana kalau dia tak wajibkan mm. Maka orang tak boleh patuh mm. Kalau tak ada diletakkan suatu hukuman Orang tak boleh uh, patuh Boleh menyebabkan mm. faudal dalam masyarakat mm. Secara umumnya Untuk mm. menjaga masalah umum mm. Maka pemerintah boleh untuk mewajibkan mm. nah, Kalau tidak, masing-masing jaga diri sendiri yeah. kan? mm. Dan kerana itulah untuk tujuan nak menjaga masalah umum ini sebab masalah mm. umum ni satu kebaikannya untuk diri kita betul yang keduanya kebaikan untuk orang di kiri dan kanan kita kan mm -hmm. kalau dalam konteks solat ni yeah. dan yang ketiganya mm -hmm. untuk kemaslahatan Frontliners kita pihak mm -hmm. uh, kesihatan mm -hmm. kalau kerana kita tak menjaga SOP boleh yeah. jadi kita ni ada simptom dan sebagainya kita mm -hmm. pergi juga masjid mm -hmm. ha kemudian rupanya memang kita positif covid kita mm -hmm. kena covid orang sebelah pun kena juga mm -hmm. akhirnya yang yang menanggung beban ni ialah pihak kesihatan, kesihatan. Ha, Para jururawat kita, di hospital, doktor-doktor hmm. Jadi kita kena fikirkan, ini masalah umum hmm. Keseluruhan, jangan kita fikir masalah peribadi kita yeah. Kena kita nak solat dan sebagainya hmm. Jadi dalam soalan yang hmm. saya tengok Ustaz, apa ni, Sebutkan hmm. tentang keberkatan Keberkatan ni kita, men, kita nak merapatkan suah betul hmm. Kita mendapat keberkatan, tapi kita buat sekadar yang kita termampu. Dalam keadaan kita ada darurah. Kita juga mendapat keberkatan. Dan dalam keadaan kita nak memelihara diri kita. Dan orang lain. Juga masyarakat keseluruhannya pun. Kita akan diberkati oleh Allah. Jadi bukan bermakna bila kita jarak soft itu. Maka secara tak langsung kita kata. Oh, ini kejelaknat dia. Ha, sebenarnya dalam keadaan itu kita dapat dua keberkatan. Ya. Kita, kita nak jaga, kita nak jaga pelihara soft kita, tetap kita jaga seperti ya. yang yang disebut dalam hmm. SOP. Hmm. Dan yang keduanya ialah kita juga nak menjaga hmm. diri kita dan masyarakat kita daripada hmm. ditimpa dengan penyakit yang hmm. berbahaya. Uh, soalan saya yang tadi doktor belum sentuh lagi iaitu lah, adakah syar'i kita mematuhi SOP ini? Kalau kita tak patuh dari segi syarak berdosa ataupun tidak? Ya. Hukumnya adalah syar'i. Hmm. Dan perkara ini dah dibahas oleh para ulama hmm. uh, seawal pada bulan 4 yang lalu Bila hmm. mana Covid ini dia semakin tersebar, Majmah fiqh Islam dauli telah bersidang Para ulama Islam Syariat telah bersidang dan juga dihadiri oleh pakar-pakar perubatan Islam hmm. Jadi mereka telah memberikan pandangan dan mereka mengatakan bahawa sebuah kerajaan boleh mewajibkan SOP Hmm. boleh mewajibkan SOP demi hmm. untuk menjaga kemaslahatan umum keseluruhan rakyat. Hmm. Hmm. Ha jadi sepatutnya kita negara-negara Islam ni menjadi contoh. Yeah. Jangan kita ikut seperti negara hmm. luar <laughs> dan tak payah SOP dan sebagainya hmm. tak apalah itu cara mereka tapi hmm. kita yang faham agama ni kita ikut biar kita ni nampak negara yang terbaik hmm. dan insya-Allah kita hmm. antara yang berjaya untuk mengawal okay. penularan penyakit. Terima kasih pada anda yang uh, menyaksikan secara langsung uh, page Uh, FB Zakim uh, siar rasminya dan uh, terima kasih juga kepada pihak uh, TV Al Hijrah yang sudi menyambung siar uh, siaran langsung ini ke FB mereka dan uh, juga uh, ramai yang menyaksikan kita secara langsung dan juga komen-komen yang uh, yang dikemukakan saya tak sempat nak baca satu persatu tetapi kami akan meneliti semua komen-komen uh, cadangan ulasan yang baik ada yang sinis uh, tak apa kita menerima semua pandangan sebab adabnya kita memang akan berbeza dalam suatu pandangan. Uh, cuma persoalan yang dikemukakan di sini mungkin Dr Ezam boleh tolong jawab di kalangan um, uh, netizen kita yang bertanya uh, Islam tak ada ke cara-cara yang kita kan ada al-Quran, kita hmm. kan ada hadis Nabi kan. Uh, hmm. kenapa kita nak ambil Uh, SOP yang di apa yang dicipta oleh pihak-pihak uh, barat WHO dan sebagainya uh, Islam tak ada ke satu kaedah kan uh, contohnya ambil wuduk ke uh, makan madu ke makan habatus sauda ke bukankah itu yang telah di di apa disebut dalam hadis nabi kita tak boleh itu dijadikan sebagai vaksin untuk selamatkan kita daripada virus ni jadi yang terbaik ini adalah kita mencegah daripada kita merawat. Ha, ha, ha. Dan itu sebenarnya ha. adalah SOP yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. InsyaAllah, yang kita semua insyaAllah. dah sedia maklum dah. Hmm. Nabi SAW dah pesan eh, kalau hmm. sekiranya kita mendengar suatu wabak eh, di tempat hmm eh uh, berkenaan sesuatu tempat maka hendaklah hmm. kita jangan memasuki tempat tersebut ya. dan kalau kita berada dalam dan dalam tempat yang sudah ada wabak tersebut maka ya. jangan kita keluar daripadanya itu hmm. adalah merupakan satu SOP hmm. yang hmm. dengan erti kata lain bermaksud kuarantin diri kita hmm. kuarantin diri kita jadi SOP yang ada Ini lebih kepada pendekatan kita nak hmm. mengkuarantinkan diri untuk menjarakkan diri kita hmm. sehingga kita dapat memutuskan penularan hmm. wabak tersebut. Ya. Jadi detail SOP itu terpulanglah bagaimana kita nak buat. Hmm. Jadi janganlah kita ambil secara rigid agama ini. Ya. Jadi sebab hmm. tu saya sebutkan tadi bagaimana uh, Amr bin Al-As ketika hmm. mana dia menjadi Gubernur di Syam dilihat bagaimana caranya ialah dia suruh semua orang yang ada di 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 di, di, di kawasan Amawas itu supaya keluar. Keluar daripada perkampungan. Keluar daripada bandar-bandar masing-masing. Pergilah ke celah-celah gunung. Duduk jauh-jauh. Dan pasang api di keliling mereka. Kan mana nak mengelak daripada pendularan wabak tersebut. Ini berdasarkan kepada istihad lah. Macam mana kaedahnya, istihad lah. Yang penting kuarantinkan diri. Jauhkan diri daripada orang lain. Jadi macam mana dia punya detailnya itu. Terpulang lah. Kita diberikan akal oleh Allah Ta'ala. Fikir dan kita pada hari ini ada pakar-pakar yang memang kita boleh rujuk dan mereka boleh memberikan mm -hmm. uh, tips yang baik yang mana mm -hmm. kalau sekiranya tidak menyalahi syarak mm -hmm. maka taklah kita terima mm -hmm. dan uh, dalam keadaan kita darurah mm -hmm. dalam keadaan darurah ini kita ada fikihnya yang tersendiri ha <laughs> uh, yeah. jadi yang yang tujuannya ialah untuk kita mengelak uh, daripada mm. uh, nyawa manusia uh, melayang tanpa apa-apa kita berikhtiar ya. untuk kita mengelakkan. Wallah. <laughs> kita hanya ada 30 minit masa siaran kita ini. Uh, sangat terhad. Tetapi... Oh. Uh, saya kira penjelasan yang uh, Dr. Uh, Aizam sampaikan itu sangat uh, menyeluruh dan sangat memboleh uh, memberi kefahaman. Banyaklah persoalan-persoalan ni Dr. Ya, yang ya, dike, ya, ya. dikemukakan oleh komen ini. Tetapi ya. saya ambil secara keseluruhan. Saya, saya tak baca uh, secara satu persatu, tapi secara uh, saya ambil kefahaman daripada keseluruhan apa yang uh, dirunsingkan, yang di ...bimbangkan oleh uh, masyarakat di luar sana. Dan kita faham mereka sangat rindu kepada masjid. Ah. Sangat rindu nak datang berjemaah, nak berdoa dalam majlis ilmu dan sebagainya. Tetapi syariat juga, Islam juga meletakkan adab-adab yang perlu kita lalui... ...ketika mana kita berada dalam keadaan musibah, dalam keadaan wabak dan sebagainya. Dan saya kira kalau kita mengikuti apa yang diputuskan oleh Ulil Amri... Uh, itulah yang terbaik buat diri kita dan uh, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang tidak menzalimi diri kita sendiri. Kadang-kadang kita berfikir bahawa apa yang kita buat itu sesuatu yang diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala tetapi hakikatnya dia sebenarnya mendatangkan dosa kepada diri kita. Inilah pentingnya ilmu dalam kita kehidupan kita sebagai uh, hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini. Uh, terima kasih banyak sama -sama. Kepada Dr. Aizam yang uh, sudi datang sembang-sembang, borak-borak dalam segmen Tanya Jakim ini. Kepada anda yang mahukan kami tentang membawakan satu topik perbincangan yang lain, mungkin boleh uh, hantar uh, cadangan anda kepada uh, di ruangan komen uh, supaya Jakim uh, mengenengahkan lagi topik-topik yang lain. Sama ada yang berkaitan dengan SOP PKPb ataupun apa-apa isu yang berkaitan dengan hal ehwal agama Islam sekiranya cadangan anda itu diterima kami akan bawakan dalam segmen tanya Jakim semestinya di FB Live Jakim jangan lupa like dan share page Jakim bantu kami untuk melebarkan risalah ke seluruh pelosok alam di dunia ini insyaallah cita-cita dan azam kami akan tercapai. Sehingga kita jumpa lagi dalam siri yang lain. Aku lukau lihadza astagfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.